Selamat malam dan senang bertemu dengan saya di Melayu Teach Channel YouTube. Pada kesempatan malam ini, saya bawakan sekeping banknot lama negara Singapura, iaitu $1. Kalau kita pergi ke negara Singapura, dalam edaran semasa kita pun sudah jarang menjumpai banknot ini dalam edaran, kerana ini adalah banknot yang sudah agak lama yang dikeluarkan di negara Singapura. Banknot ini ialah dikeluarkan, kalau jenis yang kita lihat pattern ini, yang di belakang ini kita lihat pembarisan hari kebangsaan, dan di hadapan ini kita lihat, paling senang kita lihat ada gambar burung dan $1, $1 Singapura ini. Banknot ini sudah lama, iaitu banknot yang dikeluarkan antara tahun 1976 hingga 1984. Kalau kita lihat sekarang ini, kadar tukaran semakin tinggi, iaitu 1 SGD Singapura dolar ini bersamaan dengan RM3.49 wang Malaysia. Wangnya kecil, saiznya kecil, saiznya ialah 126 kali 63 mm, kecil wang ini. Saiz kecil, dan tuan-tuan boleh lihatlah di hadapan dan di belakang banknot 1976 hingga 1984. Kalau dari segi nombor siri, kita lihat ini nombor sirinya ialah C-44, kemudian diikuti oleh nombor siri seterusnya 522203. Ini ialah banknot lama. Kalau kita jumpa, bolehlah kita simpan sekeping atau dua keping untuk dijadikan sebahagian daripada koleksi dan hobi numis di rumah kita. Sekian saja perkongsian malam. Semoga kita semua sihat dan sukses semuanya. Terima kasih.